Assalamualaikum. Salam sejahtera. Okey, macam video saya hari tu, nak buat satu video pasal kasut flat pedal. Sebab dulu kan saya ada cakap benda yang wajib upgrade kepada Xtrada 7 pedal, salah satunya pedal kan, flat pedal. Saya ada cakap masa tu pun kena pakai kasut yang sesuai, iaitu kasut flat pedal. Okey, kasut flat pedal memang orang kata apa, memang untuk dia lah, untuk flat pedal tu. Sebab sebelum ni saya pakai kasut, macam ni, kasut ni. Okey, kasut ni, kasut jogging. Memang tak sesuai langsung lah, sebab ni running shoes. Ni kasut running shoes. Jadi bila kita pakai kasut running shoes, gigi pedal tu dia akan tikam lah tapak kasut kita tu. Jadi dia akan rosak lah kasut kita. Jadi sayang lah kasut kita kan. Dan memang tak sesuai. Grip tu grip, tapi saya takut bila dia dah start tu dah dalam tapak kasut, lepas tu dia grip dan lama-lama dia akan mengoyakkan kasut kita. Dia senang cerita tapak tu dia akan rosak lah. Okay, so lepas pada saya pakai kasut tu, saya pakai kasut ni, kasut running trail. Tapak dia keras sikit daripada kasut running shoes tu lah, tapi still tak sesuai lah. Sebab dia punya tapak tu, dia punya bunga dia tu memang tebal dan tinggi. Macam ni, nampak? Dia punya tapak tu kan tinggi kan. Jadi bila saya pijak, start tu yang gigi pedal kita tu dia akan macam berlari-lari dalam dalam bunga tapak kasut kita ni. Jadi kata masalah kaki kita terangkat tu, kita nak pijak balik, kita nak macam meraba-raba nak cari kedudukan yang selesa balik. Jadi kasut running ni bagi saya masih kurang sesuai lah. Dia boleh grip, tapi kita kena struggle sikit lah. Masa kita, kaki kita dah angkat, kita nak pijak balik tu, kita nak kena cari kedudukan yang selesa balik. Okey, lepas saya pakai kasut tray tu, dan itu saya rasa barulah saya bertukar kepada kasut betul, kasut yang betul lah, iaitu kasut flat pedal. Kasut flat pedal ni saya beli Not Wave. Not Wave ini memang khas untuk flat pedal lah. Sorry ya, kotor sikit sebab kita orang baru balik lepas layan off road, so kotor sikit. Okay, inilah kasut flat pedal ni. Dia tapak dia pun macam ni. Okay, nampak tapak dia macam ni, dan dia memang grip tu pedal ni dia masuk cantik lah orang kata kan. Dia punya gigi dia tu masuk cantik lah. Bila kita pijak dia, kita downhill, kita rasa kaki kita ni macam kuat sikit lah berada dekat pedal tu. So inilah kasut yang saya pakai sekarang ni, yang sepatutnya lah, yang sepatutnya dipakai apabila kita menggunakan flat pedal. Okay, so, siapa-siapa yang pakai basikal MTB, mountain bike, lebih-lebih lagi kalau nak layan off-road kan, nak layan jalan yang berteknikal, macam dekat PCP ataupun turun mana-mana bukit yang laju sikit tu kan, saya cadangkan pakai lah kasut flat pedal ni. Boleh nak pakai kasut lain, tapi itulah macam kalau ada bajet, apa salahnya pakai kasut flat pedal yang betul kan. Ada banyak lah, boleh cari 510, JR7. So kasut ni saya beli, harga dia RM400.50, dapat discount. Berbaloi lah dengan harga. Saya tak tahulah bagi korang mahal ke ataupun murah. Menabung sikit, berkorban sikit kan. Yang penting boleh safety, boleh save kita punya ride lah. Okay, saya cerita sikit pengalaman masa saya pakai kasut running trail tu. Saya pergi main dekat PCP, turun trail Rock Garden. Masa turun yang curam tu, yang ada satu bump. Bila naik bump tu, kaki saya terlepas tau, terangkat daripada pedal, menggagau nak pijak balik. Memang struggle kat situ. Kalau lambat je, memang boleh jatuh lah. Sebab kita nak bersedia dengan dekat depan tu, dia ada lagi kan, batu ke akar, benda tak tahu kan. Jadi kena cepat lah benda tu. Jadi bila kita, kaki dia terangkat, dia nak pijak balik tu, jadi bila kasut trail tu, saya nak cari balik kedudukan dia tu, jadi lambat. Terpaksa lah pijak walaupun separuh pedal. Tapi bahaya lah, takut dia terselip kan. So bila saya pakai ni, saya dah test pergi ke Bukit Taman Rimba Alam Pusing 15, lepas tu dah layan turun tangga sikit kalau korang tengok video sebelum ni. Lepas tu pergi main dekat PCP. Alhamdulillah,
dia punya grip ni cemerlang lah. Bagi saya, saya cemerlang lah. Saya bukan nak promote Nordwave lah. Bukan nak promote Nordwave. Saya rasa kasut 510 pun sama. Kasut apa lagi? Unparallel pun sama. Kasut apa lagi? JR7 lah. Kasut JR7 pun saya rasa pun sama lah. Sebab fungsi dia untuk flat pedal kan. Jadi dia akan grip lah. Cuma beza dia, yang kasut yang saya sebut tadi tu, dia punya keselesaan ni lah. Cara, kita pakai sedap tak sedap. Sesuai ke tak dengan tapak kaki kita. Lepas tu design, kena dengan selera kita ke tak kan. Itu je lah. Kalau anda berkira-kira ataupun bercadang-cadang nak pakai kasut flat pedal, boleh lah beli je untuk safety. Okay, ada orang cadang suruh pakai clip. Kasut clip kan. Saya tak prefer sangat kasut clip kan. Sebab kalau pergi PCP tu macam kaki tak bebas lah. Macam rasa macam, tak lah, saya tak pro lah. Senang cerita saya tak pro lagi untuk pakai clip. Okay, korang nak tengok lagi, ada seorang lagi member saya pakai kasut Norway juga. Kita tengok dia punya review. Pak An, sini Pak An. Okay, sini Pak An. Yeah, Pak An, kau dah pakai, dia pun pakai kasut Norway juga. Sama-sama. Sama colour pula tu, cuma size lain. Ni okay, saya gajah sikit lah. Cuma size lain lah. Okay, dia pakai juga kasut ni. Sebelum ni kau pakai apa? Asic. Asic Running. Asic Running. Lepas tu? Lepas tu JR7. JR7? Shimano JR7 tu. Lepas tu? Lepas tu tengok yang ni lah. Ni lagi selesa sikit daripada JR7. So kenapa kau tukar daripada JR7 pakai ni? Tiru aku ke? Ya kan? Dia ikut kaki ke? Macam dia kaki lebar kan? Okey lah untuk pakai ni. Kalau kaki yang yang macam yang straight kaki tu, JR7 okey lah. Betul. Ni ada wedding nampak. Kotor sikit lah. Kita orang baru lepas layan off-road, jadi kotor sikit lah. Okay kan, MTB standard lah kotor. So itulah Pak An punya kata apa, testimoni kot. Testimoni kan? Comment lah kan. Comment nak lah. Testimoni ni, yang kita orang ni kan pro sangat kan. Ramai, ramai dah pakai yang ni. Kan? Tapi tadi masa pergi off-road ataupun masa layan, mana lagi? Rimbalam eh? Rimbalam. Masa turun bukit, lari Rimbalam okey tak? Dia, orang kata gigit lah benda tu. Dekat lah. Dia selesa sikit lah daripada pakai kasut running kan. Kadang-kadang kita kayu tu terlepas-lepas kan. Pakai ni okey lah. So running dia tak grip kan. Kalau dia grip pun nanti rosak lah tapak dia tu. Dia boleh koyak lah lama-lama. Sebab kita punya start tu tajam. Kalau kena betis pun dah lah. Kan. So, buat lagi. Seorang lagi yang pakai. Tu, tukang cameraman ni pun pakai juga lah. Okay, cameraman pun pakai kasut Norway juga kan. Tak faham dia, semua orang nak tiru aku. So korang yang tengah pakai flat pedal, saya cadangkan korang pakailah kasut flat pedal sekali. Pasangan dia lah. Tak complete ataupun tak sempurna hidup flat pedal tu kalau korang tak bagi pasangan dia. Ni pasangan dia, kasut flat pedal. Boleh lah kalau korang nak pakai kasut biasa, tapi bersedia untuk risiko lah. Kalau macam kasut jogging tadi, kasut running tadi, dia mungkin rosak. Lepas tu korang pun tak selesa kot saya rasa. Lepas tu, kasut trail running tadi tu pun macam saya cakap tadi lah, dia grip. Cuma bila kita nak pijak balik tu, dia susah nak masuk ke tempat asal. Sebab kita nak kena raba-raba sikit nak cari. Sebab start tu dia akan lari-lari dalam di celah-celah bunga tapak tu. Sebab kasut running trail kan, dia punya tapak kan, bunga dia tu kan tinggi. Tapi apa-apa pun terpulang kepada korang. Duit masing-masing korang nak beli kasut apa pun. Tapi ni saya punya cadangannya lah. So sampai sini dulu video saya kali ni. Assalamualaikum. Jom, bye.